Selamat pagi, salam sejahtera dan salam perpaduan. Saya Kristel Ellen Mesri, berumur 12 tahun dan bersekolah di SK Melangkap Kota Marudu. Saya merupakan seorang pengawas pusat sumber sekolah. Saya pernah dinobatkan sebagai murid terbaik Nilam bagi kelas tahun 3 pada tahun 2021. Pada hari ini, saya akan memperkenalkan 5 buah buku yang telah saya baca. Pertama, Si Tanggang. Kedua, Putra Katak. Ketiga, Sesalan Buat Halida. Keempat, Jack dan Pokok Kacang. Kelima, Seharum Bunga Sakura. Di antara kelima-lima buah buku ini, saya ingin berkongsi dengan lebih terperinci mengenai buku yang bertajuk Seharum Bunga Sakura yang telah ditulis oleh E. Gani Sihej. Buku ini telah diterbitkan oleh Tetra Sinar pada tahun 2008 dan mengandungi 78 muka surat. Sidang penonton sekalian, cerita ini bermula dengan Umira yang sedang berjoging di taman. Semasa sedang berjoging, dia telah terlanggar dengan seorang budak perempuan Jepun yang memperkenalkan dirinya sebagai Kimiko. Walaupun berbangsa Jepun, tapi Kimiko fasih berbahasa Melayu karena datuknya yang bernama Namiagi telah mengajarnya. Perbualan antara mereka terhenti apabila Encik Namiagi memanggil Kimiko untuk pergi. Kemudian, Umira pun mengayuh basikelnya untuk ke rumah Maciwa. Perkenalan Umira dan Maciwa bermula apabila Maciwa datang ke rumahnya karena merasa kasihan melihat Maciwa yang sentiasa duduk termenung di luar rumahnya. Sejak daripada itu, hubungan antara keduanya menjadi agak rapat. Namun begitu, Maciwa sangat berrahasia tentang masa lalunya. Pada suatu hari, Maciwa sangat mengajak Umira mengemas bilik bacaannya. Semasa Maciwa berada di dapur, sebuah buku diari dan gambar lama terjatuh. Hal ini menyebabkan perasaan ingin tahu semakin membuak-buak dalam diri Umira. Karena ingin mengetahui masa Islam Maciwa, pada akhirnya dia membaca diari tersebut biarpun perasaan bersalah menyerubungi dirinya. Apabila tiba di suatu muka surat, dalam diari tersebut, pandangan terus tertumpu pada catatan yang tertera muka surat itu. Umira seakan-akan tidak percaya apa yang telah dibacanya. Debaran jantungnya semakin kuat. Umira terhenti membaca diari tersebut apabila terdengar suara Maciwa dan merahasiakannya. Pada suatu petang, Umira terjumpa kembali Kimiko di taman ketika sedang berjogging. Kimiko mengajak Umira untuk datang ke hotel yang menjadi penginapan mereka sepanjang berada di Malaysia. Umira tidak dapat menolak ajakan Kimiko dan mengikutinya ke hotel. Dalam masa yang sama, Umira teringin berjumpa dengan datuknya Kimiko, Encik Namiagi, untuk bertanya tentang hal yang mengganggu pikirannya. Ketika berjumpa dengan Encik Namiagi menegur bahwa nama Umira sama seperti nama istrinya, yaitu Munira. Umira mengambil kesempatan untuk menyelidiki kisah silam hidup Encik Namiagi. Encik Namiagi memberitahu bahwa ketika Jepun menaklukkan tanah Melayu, beliau telah berkawin dengan seorang perempuan tempatan, yaitu Munira, dan mempunyai seorang anak perempuan. Namun begitu, beliau terpaksa meninggalkan anak perempuan dan istrinya. Beliau terpaksa meninggalkan istri serta anaknya atas tuntutan tanggung jawabnya sebagai kapten. Beliau juga masih belum berkawin sehingga saat itu, dan Kimiko hanya cucu angkatnya. Tujuan utama Encik Namiagi datang ke Malaysia adalah untuk mencari semula keluarganya. Cerita tersebut menguatkan lagi hati Umira bahwa dia mengetahui siapakah keluarga Encik Namiagi. Umira berjanji akan membantu Encik Namiagi untuk mencari semula keluarganya. Keesokan harinya, Umira telah bertanya pendapat ibunya tentang hal yang akan ditanyakan oleh Maciwa. Ibunya mendongkong pendapat itu sekiranya itu dapat membantu Maciwa. Ketika berada di rumah Maciwa, Umira telah bertanya tentang ayah kandungnya. Rahasia yang disimpan lama oleh Maciwa
akhirnya terbongkar. Namun begitu, Maciwa tidak mau berjumpa dengan ayah kandungnya, Encik Namiagi. Sehingga hari terakhir Encik Namiagi dan Kimiko berada di Malaysia, Maciwa tetap tidak mau berjumpa dengannya. Semasa berada di lapangan terbang untuk mengiringi pemergian Encik Namiagi dan Kimiko, Umira semakin berdebar dan berharap agar Maciwa datang ke sana. Begitu juga dengan Encik Namiagi. Namun hampa karena di saat panggilan terakhir bagi semua penumpang, Maciwa masih belum tiba. Ketika Encik Namiagi dan Kimiko bergerak untuk ke balai berlepas, beliau terdengar suara perempuan yang memanggil perkataan ayah. Akhirnya, Maciwa datang juga di saat akhir. Keduanya menangis melepaskan kerinduan masing-masing. Cerita ini berakhir dengan kepuasan hati Umira yang telah berjaya menemukan Encik Namiagi dan anaknya Maciwa. Antara nilai baik yang terdapat dalam cerita ini adalah membantu orang. Umira telah berusaha sebaiknya untuk menemukan Encik Namiagi dan anaknya Maciwa. Di dalam cerita ini juga terdapat nilai kesetiaan yang mana Encik Namiagi sangat setia kepada negaranya. Beliau juga setia dengan istrinya yang sudah lama berpisah tetapi belum lagi berkawin. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.